dunia ni akan jadi lebih kecil dari segi internet. Kalau kita, saya baru semalam baru balik pada Jakarta, separuh daripada dalam, saya kadang-kadang cakap bahasa Indonesia juga, dalam pesawat tu ada separuh daripada orang Indonesia, separuh daripada orang Malaysia balik pasal mereka bekerja di Indonesia, dan orang Indonesia pula kerja di sini akan jumpa teman-teman mereka, kawan-kawan mereka atau sahabat mereka di Malaysia. Dan itu di Jakarta 2 jam saja. Tapi saya nampak lalunya orang Malaysia dah pergi ke Korea, ke China, dan negara yang selalu orang Malaysia berjalan ialah Singapura lah. Tapi nombor 2, Hong Kong, China, Korea, dah jauh dah kita pergi. Juga anak kita, generasi muda kita akan dapat kerja bukan di sini, semua akan di luar. Kalau kita tengok kawan-kawan kita, sahabat-sahabat daripada Indonesia, Kamboja, daripada Vietnam mari kerja di sini, kita akan nampak orang muda kita dan anak kita akan bekerja di luar. Dan saya dah nampak sahabat-sahabat saya dan juga adik-adik sahabat saya banyak dah kerja di luar. Dia tak ada di sini. Mereka sebagai engineer di Saudi, pilot di China dan sebagainya. Semua carikan hasil daripada luar. Dan kita akan nampak mereka juga, mereka selepas mereka dapat ijazah daripada universiti, mereka akan dapat dalam 2 tahun, statistik sekarang mereka akan tukar kerja 6-7 kali. Saya pun dah nampak, kalau saya interview, masa interview orang kerja baru di syarikat saya, mereka CV tu dah umur 28-27 tahun dah tukar kerja 6-7 kali. Kita pun pusing lah kalau dia masukkan kerja syarikat saya, mereka akan tukar pula. Tapi inilah satu reality untuk kita semua. Competition untuk bekerja bukan sama-sama orang Malaysia saja, bukan sama-sama macam kaum Cina, Melayu dan India di Malaysia, tapi daripada negara lain. Kadang-kadang mereka akan kerja dengan sahabat mereka, tak rajin jumpa pun, dalam video conferencing dan juga dalam internet dan email. Tapi kerja akan dijalankan. Sekarang ni satu situasi realiti where dalam syarikat saya sendiri pun, dan syarikat-syarikat kecil dan besar, mereka bekerja dengan lain-lain kaum dan bahasa, dan mereka mesti bergaul dalam bahasa lain antara bahasa Melayu. Dan saya nampak kat belakang slide ni apa mustahaknya bahasa Inggeris, pasal bahasa Inggeris tu bahasa antarabangsa. Kalau kita nampak sekarang ni hidup kita dah complicated, nanti kita tengok masa depan macam mana dan apa cabarannya untuk anak-anak kita. Tapi kita tahu semua sekarang kita masih mendidik mereka, dan tanggungjawab kita bukan kecil. Sebagai grup CEO syarikat sekali, kami ada 400 pekerja. Kita sebagai syarikat IT yang besar di Malaysia, itu tanggungjawab untuk saya. Setiap bulan mesti ada cukup duit untuk bayar gaji untuk semua orang. Ini tanggung untuk 400 keluarga. Tapi itu kos. Sekarang pun sebagai grup CEO kata kos sekarang lebih tinggi. Semua dalam biar ruang ni, saya rasa kalau ada lain isteri, suami tu kerja juga, isteri pun kerja, we are two income family. Pasal apa? Pasal kita ada kos-kos kita bertanggungjawab untuk
sediakan untuk keluarga. Tapi selalunya kalau kita duk kerja tu, yang kurang attention ialah anak kita selalu. Balik, kita balik pun habis kerja pukul 5, masuk traffic jam sampai pukul 8, semayang maghrib dah letih. Anak pun tanya soalan-soalan, nak benda ni, nak macam mana, kerana kita tak pay attention. Saya pun semalam balik daripada Jakarta sampai rumah 1:30 kerja. Tadi masa nak mari sini, mereka dah bangun. Semua ada soalan banyak. Sekarang ni mereka ada quiz dengan test tu, duduk tolong mereka. Tapi isteri saya pun usahawan, dan dia sekarang di China menjalankan tugas usahawanan dia, dan juga mak dia nak bercuti di sana. So masa dia kat sana, saya tanggungjawab untuk tu pastikan anak-anak balik, anak saya semua dah study betul-betul. Tapi masa saya kerja, dia pula ambil alih tugas-tugas tu. Tapi kita mesti tahu, ibu bapa bukan bapa yang selalu kerja, isteri yang selalu duduk kat rumah. Tapi kita mesti tengok, this is the, mesti bertukar-tukar role. Ya, yeah?